Hello, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. So, hari ni kita nak pergi check-in dekat hotel sebelah kedai yang kedai Cik Milah tu. So, first of all, kita kena ambil duit dulu dekat dalam store ni. Satu, dua, tiga, empat, lima. RM5 je. Takpelah, kita backup kan RM5 lagi. Jadi, salah. RM10 lah. So, jom kita pergi check-in. Kita keluar dulu terbang. Okey, dah terbang, dah sampai dah pun. Apa ni? Jom. Kita pergi. Masuk. Okey. So tiket dia banyak lagi. Tiket pula kunci ada banyak lagi. So sanalah. Okey. Ya Allah kami. Okay, kita bagi dia RM5, ambil tiket satu je. So let's go. Okay, jom kita pergi masuk. Saya punya room dekat tingkat 3. So, let's go masuk. Okay, dah sampai. Oh, ni ada apa ni? Ni ada tempat main. Ada, wow. Ada ni. Tempat letak tiket ke benda ke. Tu. TV, komputer, tali dah. Ada kata satu. Jomlah di atas sebab tua-tua sikit. Tua tu bukan orang tua, okey? Macam nak introducing lah macam tu. Ni kolam. Kolam ni cantik. Besar kat tu. Kena atas. Oh, ni tempat apa ni? Oh, tempat macam VIP. Weh, ni kalau jatuh ni mati ni. So, kalau nak like, nak apa video lain, boleh like for next content. Stay tune tau, okay? Bye-bye.